Hai, bertemu saya dengan Zifu Viral dan Tahnia. So, ini adalah panduan video tutorial teknik torpedo TikTok Ads. Alright. So, mungkin tuan-puan biasa dengan TikTok di mana orang buat konten, orang buat lawak, orang joget-joget dalam TikTok. Tapi sebenarnya kita pun boleh gunakan TikTok untuk buat iklan berbayar. Alright, kalau pendapat saya lah, kalau produk tuan-puan, bro and sis semua produk tu umur 25 tahun ke bawah memang super targeted lah, sesuai lah dengan environment TikTok di mana banyak golongan muda berada di sana. Dan TikTok ni sekarang ni berkembang dengan begitu pesat sekali, and then tak ramai persaingan, dan dia punya charge per impression untuk 1000 orang nampak iklan kita sangat murah, di mana saya dapat result lebih kurang RM1.70 sahaja untuk 1000 orang nampak iklan saya. Alright, so dia ada pro and cons. Okay, dia punya kelebihan dia adalah mudah untuk diguna, mudah untuk disetting, mudah untuk disetup dan tak complicated macam Facebook. Kelemahan dia adalah dia punya target. Okay, kita nak setting iklan kita kepada orang yang betul-betul fokus kepada targeted orang tu agak sukar, kerana dia punya pixel, dia punya sistem, dia punya algoritma masih baru. Alright, so saya tak nak buang masa tuan-puan, jom kita pergi ke share screen. So untuk paparan tutorial ni dengan lebih jelas, saya minta tuan-puan, okay, bro and sis, cuba kalau tengok melalui handphone, cuba melihat video panduan ini dalam bentuk melintang, okay, horizontal ya, okay, pusingkan anda punya handphone kepada bentuk melintang. Okay, jom, let's go. Okay, alright. So perkara pertama yang kita perlu tahu adalah apa itu TikTok lah. Apa itu TikTok? Okay. Saya nak tunjuk sikit saja pemahaman sebelum kita pergi ke TikTok ads. Alright, sebenarnya bila kita bayar TikTok, di mana iklan kita akan muncul adalah kalau kita pakai TikTok secara biasa, kita post iklan macam ni kan, kita post video dalam profil kita TikTok kita. Contoh macam saya seronok-seronok main-main pun dapatlah 11,000. Ini secara organik lah, tak bayar. Kita post video dalam profil kita. Tapi kalau kita bayar kepada TikTok, video kita akan keluar. 100% confirm akan keluar dekat For Your Page dekat sini. Video kita akan ramai orang nampak walaupun mereka tu bukan follower kita. Video kita akan keluar-keluar kat sini. Sebab kita bayar TikTok. Okay, faham tak? Video kita akan keluar dekat For Your Page. Sebab kita bayar TikTok. Orang lain kalau tak bayar, dia post video dekat dia punya profile, kemungkinan keluar, kemungkinan tak keluar. Contoh, kemungkinan akan lama dekat FYP, dekat For Your Page, kemungkinan akan sekejap sahaja. Contoh macam ni, saya 48 je. Maksudnya video ni saya tak bayar, sebab itulah saya tak layak untuk saya ni kalau tak stay lama dalam For Your Page pun tak apalah, tak bayar kan. Tapi certain tu akan keluar. Stay lama lah, dapatlah 10,000 view kan. 10,000 view ni kalau dekat FYP kena bayar lebih kurang RM20 untuk dapat 10,000 view. Tapi ini saya tak perlu bayar, tapi ada yang memang stay FYP, ada yang tidak. Macam ni stay dalam FYP lah. So kita bayar TikTok, kita punya video akan keluar kat For Your Page. So itu dia punya basic understanding lah, macam mana sebab apa kita nak kena bayar kat TikTok adalah kita nak video kita keluar dekat FYP. Confirm-confirm ramai orang akan tengok. Okay, so nak bermula tu macam mana adalah tuan-puan, tuan-puan kena pergi Google, cari apa, orang kata apa, pergi Google, type get started TikTok. Type je, get started TikTok. Okay, kemudian nampak ni, getstarted.tiktok.com. Okay, get your business discover on TikTok. Klik dia, akan keluar macam ni lah. Akan keluar TikTok for business, alright. Dia keluar macam ni, so kita saya tukar English sekejap, saya tak berapa faham. Okay, don't make ads, make a new trend. So kita get started, tekan get started. Okay, proses pendaftaran dia tu mudah sahaja. Okay, melalui sign up, okay, pendaftaran melalui phone ataupun email. So untuk pengetahuan bro, tuan-tuan dan perempuan, kalau tuan-puan ada account TikTok, bukan account tu tau. Kalau tak pernah ada business dengan TikTok ni, kena daftar baru. Walaupun kita dah ada account TikTok, right? Dia berbeza lah. So sign up je baru. Contoh saya nak sign up guna email ni, right? Ni email saya punya proxy email lah. Okay, masukkan password minimum
Okay. Okay, so masukkan email, masuk send code, dia akan hantar code dekat email. Select tu objek, dia suruh pilih dua objek yang sama, sama bentuk. Okay, verification complete. Okay, so dia dah hantar code. Buka email anda, pakai email senanglah atau nak pakai info pun boleh lah. Ni code dia, right, copy. Masukkan saja. Okay, tekan agree ni. Oh, saya silap, tak copy. Okay, code dia kena copy. Kat sini, sign up. Okay, kemudian dia akan minta lah Malaysia, industri, terpulang lah kepada industri tuan-tuan perempuan, letaklah apa yang tuan-puan rasa betul. Okay, tak susahnya salah, tak mestinya betul. Tengok bisnes tuan-puan apalah. Contoh, bisnes saya adalah jual apa? Services. Contoh design, alright. So, nama bisnes, contoh viral. Okay, nombor telefon, masukkan nombor telefon, currency MOR, ringgit, clicking here, agree, register. Okay, kita try tengok saya ada nombor phone lagi tak. Bukan. So, tak ada yang fake nombor phone. Okay, cuba. Okay, dia akan hantar kod. Dekat SMS. Tekan send kod. Hantar. Right, check SMS anda. Kemudian klik verify. Alright, okay, tunggu sekejap, dia tengah loading. Internet saya agak slow malam ni. Lebih baik pakai custom mode lah. Okay. Yes, pakai custom mode. So anda akan nampak macam ni. Boleh tukar, jangan risau. Simplify mode, custom mode. Pakai custom mode, saya biasa custom mode lah tuan. Simplify saja, tak boleh buat macam-macam. Okay, so akan keluar macam ni. So anda kena first adalah pergi ke bahagian ni lah, logo ni. Okay, anda pergi account info. Okay, basic information, add info dulu. Kalau ada cukai letak. So you nak pilih manual payment ke automatic payment? Manual payment lah, disarankan manual payment. Top up dulu baru pakai. Jangan biar dia iklan jalan baru anda bayar. Memang nanti ada masalah besar, nanti saya akan explain kenapa. Untuk permulaan jangan automatic payment, manual, top up dulu baru bayar, baru pakai. Okay, business information. Alright, okay, payment type, document, payment semua tak ada. Apa-apa pun pergi setting account info, lepas tu payment. Okay, payment, add payment method. Okay, untuk pakai TikTok Ads ni adalah iklan berbayar, and then kita kena masukkan, boleh minta dulu lah.
Manual payment. Okay, next. Okay, ni sebab saya punya baru create account dia under review. Maksud sekarang ni dia tak macam dulu dah. Dia akan check dulu account kita ni betul-betul account ke atau fake account. Alright, so itulah sebenarnya yang penting adalah yang ni dulu, info payment. So saya buka anda kepada my real account lah, senang untuk saya tunjuk. Alright. Okay. Payment. Payment adalah berdasarkan ni apa, anda kena masukkan ni apa, debit card. You akan nampak option kat bawah ni, app payment method. So pilih credit card atau debit card lah, masukkan anda punya debit card lah. Okay, debit card bank lah, bank, bukan credit card, debit card pun boleh, janji dia ada Master Visa. Right, simple as that. Right, so you begin lah. Right, so after payment dah set up, info dah set up, kemudian kita dengan mudahnya pergi ke bahagian campaign. Okay, so setakat ni saya dah run TikTok ad 12,000 lebih, RM13,000. And then best result dia adalah RM12,000. Kalau bayar kat TikTok dah dapat 8 juta orang tengah telah lihat iklan saya. So kelebihan dia dari segi awareness lah, ramai orang boleh nampak. So kita pergi campaign. Okay, kita tekan create. Okay, kemudian dia ada banyak jenis objektif. Kita nak pakai TikTok ads ni untuk apa, objektif kita? Adakah untuk sekadar untuk orang tahu kita punya produk, ataupun kita nak dapatkan pelawat ke kita punya website, ataupun kita nak conversion? Tapi saya nak tunjuk pada tuan-puan yang mudah sahaja, iaitu melalui traffic. Okay, pakai traffic je. Tapi TikTok ads ni anda tak boleh halakan iklan ke WhatsApp. Anda kena halakan iklan kepada landing page website. So anda boleh buat dekat order sini lah, senang eh, order sini. Buatlah satu simple landing page, okay, kepada order sini. Alright, so pilih, masukkan nama campaign tu untuk bezakan lah. That's for, let's say, untuk bezakan. Anda kena beza-bezakan campaign supaya senang anda nak monitor. Alright, ini tak perlu. Ini yang paling penting, budget ni jangan lupa antik dia, no limit. Kalau anda lupa, dia akan habiskan duit anda. Kalau anda topak 300, dia habiskan sehari 300. Saya pernah kena. Ini yang saya nak explain betul-betul eh. Jaga-jaga. No limit ni kena buang. So anda nak bajet sehari berapa? RM50 let's say. Okay. Kemudian continue. Dia memang straight direct forward je. Okay. Add group name. Add group name ni maksud dia ad set lah dalam Facebook ad. So kita punya ad group name targeting kita adalah marketing contoh. Okay, promotion type mestilah website. Okay, kita tak ada pixel, tak perlu pixel lagi, itu nanti advance punya. Okay, placement ni tuan-puan kena select placement, buang yang dua ni sebab tak ada kat Malaysia sangat. Kita nak TikTok sahaja. Iklan kita nak keluarkan kat TikTok sahaja. Alright, so wajib. Jangan tak tekan ni pula. Kalau automatik rugi lah iklan kita keluar kat dua ni. Apa benda ni saya pun tak tahu lah. So jaga-jaga kat situ. Kemudian saya tak nak lah video saya bila keluar kat TikTok yang saya bayar ada orang pergi download pula. Dan saya nasihatkan, saya sendiri tak suka ada orang komen-komen sebab kadang-kadang dapat komen-komen yang pelik-pelik lah. So saya offkan komen. Kalau anda nak benarkan orang tengok iklan anda, kemudian komen, terpulang lah.
tapi dia punya komen tu memang rare lah. Kadang-kadang memang pelik-pelik. Saya tak nak macam buatkan iklan saya nampak pelik lah. Orang kurang yakin, orang tak percaya kan. Okay. So saya tekan off ni. Alright. Okay, sementara tu sekejap saya nak buat sikit kerja. Sekejap ya. Okey, siap. Alright, so kita sambung. Okey, make sure jangan automatic placement, pilih select placement. Okey, make sure all dua ni. Saya suka all dua tu. Yang ni automated creative optimization tu nanti. Okey, so datangnya targeting. Okey, audience. Audience kita tak ada. Kita pakai demografi. Okey. Location ni, demografi ni, iklan kita nak sasarkan kat negara mana? Malaysia. Okey. Kita boleh pilih based on negeri-negeri lah. Type Malaysia. Okey, cari Malaysia mana? Okey, anda okey, scroll ke bawah, anda boleh antik lah macam tu toh. Kalau anda punya produk tak boleh sampai Sabah Sarawak, off. Sabah Sarawak off. Okey. Tu pulanglah anda nak pilih negeri macam mana kan? Dan mana yang anda tak nak, anda boleh pangkah. Kalau anda nak satu Malaysia, tekan Malaysia, biarkan Malaysia tadilah. Okey, kemudian gender, jantina. Okey, untuk perempuan atau lelaki. Terpulang kepada produk anda lah. Produk anda kalau dua-dua boleh beli, dua-dua boleh beli. Okey, dan untuk age ni 18, 24, 25, 34 lah selalunya. Dua ni lah, 35 tak atas ni jarang kat TikTok lah. Dua ni lah selalunya. Okey, language, masukkan English. Tekan sekali lagi, masukkan Malay lah. Cari M type kat tengah tu, scroll bawah, Malay. Sebenarnya dua ni je lah. Okay, so kita dah bahagian kepada targeting. Kita nak target iklan kita kepada orang macam mana. Dia ada tiga jenis yang setakat ni tak berapa detail sangat. Kita boleh guna interest. Okay, so interest anda, contoh anda berniaga tudung. So anda punya interest adalah apparel and accessory lah. Yang link tak boleh tick lah. So anda tengok lah, walaupun anda target satu je, iklan anda boleh capai maksimum 5 juta. Okey dah tu. So anda boleh tambah kategori lain. Contoh saya nak buat contoh kali ni adalah jual tudung. So saya tak tekan lah tech and electronic kan. Jual tudung takkan pergi kepada orang yang gadget. Beauty personal care pun okey lah dengan jual tudung, nampak. Right, so tu pulang. Anda nak letak macam mana, based on you punya business lah. Okay, kemudian bawah ni, ad behavior ni adalah kelakuan orang kat TikTok tu. Kita nak hantar iklan kita kepada orang yang suka tengok sampai habis. Orang yang like, comment dan share kepada video-video jenis macam mana. Okay. Kepada video-video jenis beauty and style lah, sebab saya kan jual tudung. Nampak? Okay. Okay. So, time period include the action form kita ambil 15 hari lah, sebab dia boleh cari 15 hari lah. Kalau anda nak lebih tepat, okay, saya akan tak pakai yang atas ni. Saya pakai yang behavior. So dia kurang sikit, 4 juta lebih. Alright. Kenapa dia masih banyak? Memang macam tu lah. Dia target tak berapa tepat sangat TikTok ads ni. Okay, so kalau anda nak lagi tepat, contoh anda nak target golongan muda, buanglah yang ni. Umur ada je dikurang sikit. Tambah balik. Okay. So anda nak target tepat lagi, memang susah lah dekat TikTok ni. Masih lagi baru. Okay, kalau anda sini adalah anda boleh target iklan anda kepada orang yang follow TikTok, account creator jenis apa. Pun okey juga, targeted jugalah. Kalau jual tudung, kita nak hantar iklan kita kepada orang-orang yang jenis minat apa? Fashion and beauty. Okay, macam tu. Right. Okay, itulah dia punya setting target. Device. Device, saya tak pernah try yang dua ni. Saya tekan no limit je.
Voice version biarkan. Device model biarkan. Tak tepat pun. Okay, connection type. Saya ada juga test menggunakan 4G. So orang tu saya pakai 4G sebab saya nak orang yang lihat iklan saya adalah orang yang ada internet laju lah, sebab nak suruh dia buat pembelian di website. Okay. Yang paling best adalah saya boleh target orang ada duit. Okay, dalam 4G. Kemudian kita boleh target harga telefon dia adalah $200 ke atas. Nampak dia lebih tepat dah. 400,000 orang. Okay. Yang dia boleh buat, anda boleh buat macam ni. Kalau nak cari orang berduit lah. 3G, 4G lah. Okey lah. 2G ni terlalu slow. Pak, iklan anda boleh capai 364,000 orang. So dia akan banyak kali main dekat dalam ni sahaja kan. Kita tak perlu target juta-juta orang buat apa. Kita nak target orang yang tepat. So inilah ilmu dia setakat inilah. Tak tahu nanti dia akan berubah macam mana kan. So bajet terpulang, okay. Sekurang-kurangnya RM20, okay. Sebenarnya saya 50 lah ataupun 30 lah kan. Tak 30 cantik lah. Kemudian shader, anda nak start iklan anda bila? Sekarang juga ke? Tengoklah tarikh. Sekarang ni 13.8. Kalau saya letak macam ni, maksud dia iklan saya 11.48 minit malam lah baru start. Okey lah tu. Kalau boleh, iklan anda bermula tengah malam. Senang lah. Kalau anda contoh sekarang baru mula, pukul 10 baru mula, dia akan ambil masa 2 jam je. Dia akan habiskan RM30 ni. Rugi lah. Dia jadi kalut. TikTok akan push iklan anda gila-gila untuk habiskan duit. Jadi tak function sangat. Dan run continuously lah. Tak perlulah anda nak set specific time sebenarnya. All day je, sebab dia ada algoritma dia lah. Saya selalu pakai all day je. Tapi saya akan set tengah malam bermula. Terpulang lah kalau saya buat pagi, of course boleh lah kan. Iklan saya mula pukul 11 pagi. Tapi ni dah pukul 9, setengah malam. So takkan nak mula sekarang, nak habis pukul 12 nanti dah habis RM30 ni. Kalau saya letak 100, tak kerunanya, rugi saya. So mula iklan pukul 12 tengah malam, cantik lah. 0000 lah. 0000. Okay. Alright, so optimization click lowest cost lah. Bid cap. Bid cap ni contoh anda sanggup bid, anda sanggup macam spend duit. Satu klik anda nak spend berapa ringgit. Tak perlulah, anda pakai je lowest cost. Okay, senang. Kemudian tekan next. Oh, current time. Nampak. Saya lupa letak tarikh esok. Okay. Next. Okay. Ad name adalah nama video anda. Contoh video model 1. Okay. Kemudian kita nak ad setup. Kita nak tambah video apa. Okay. So abaikan semua, masukkan nama, kemudian pergi terus kepada upload video. Upload video daripada komputer laptop kita lah. Okay, contoh video ni. Video punya size memanjang lah. Sebenarnya menenggak macam ni, the best size. Okay, contoh macam ni kan. Alright, duplicate lah, nama dia kena ubah. Dalam TikTok ni satu masalah. Kalau video tu anda pernah upload sekali dalam TikTok, dia kena tukar nama dulu baru boleh post balik. Saya tukar nama dulu. Okay, upload. Tekan open, ready to upload, tekan upload. Nampak? Inilah the best size for TikTok. Dia menegak 9.16 yang anda rekod guna phone tu. Jangan Instagramnya size pun tak sesuai, nanti takut TikTok reject. Okay. Kemudian anda boleh edit apa dalam video ni adalah thumbnail dia lah. Dia punya cover video tu.
Contoh saya tukar ke sini kan sebab dia nak tunjuk tangan tu kan. Contoh nampak cover. Bila orang tak play dia keluar gambar macam ni. Cover. Okay, alright. So next adalah anda perlu masukkan display name. Display name ni syarat dia adalah kena sama dengan tajuk website anda. So anda kena ada website kalau nak pakai traffic TikTok ni. Okay. Anda pakailah audacity.com untuk buat website. Okay. Nanti ada masa layari audacity.com untuk buat website landing page. Dia tak boleh direct ke WhatsApp lah. Tak boleh. Dia tak bagi. Saya tak tahu kenapa lah. Dia memang tak nak. Dia benda tu tak relate. Dia tak ada business. Dia tak ada hubungan dengan Facebook. Dengan WhatsApp. Okay. So anda perlu ada website. So cara yang mudah pakai audacity.com. Kalau anda pro pakai upah orang ataupun buat website dekat WordPress. Okay. Dekat WordPress pakai apa Elementor ke Astra ke tu pulang lah. Alright. Ataupun anda pakailah mana-mana tempat yang boleh anda buat website. Alright. Untuk yang lain lah macam link Shopee, Linktree, saya tak pasti. Try dulu. Tapi WhatsApp confirm tak boleh. Try dulu tengok nanti dia cakap apa. Okay, contoh. So kita nak tengok display name ni wajib sama dengan apa nama website anda. So saya letak display name dekat sini jugalah. Okay. Text ni adalah ayat di sini. Nampak ni kat sini. So jangan letak panjang-panjang pun. Okay. Cara iklan pantas. Okay. Teks ni dia ada satu syarat dia adalah ayat dalam ni kena ayat baku. Kalau anda macam letakkan teks macam contoh ayat-ayat tak baku dia reject. Saya tak tahu kenapa. So saya kena letak ayat baku. Kalau boleh jangan ada huruf besar huruf kecil. Saya cara iklan lebih pantas. Contoh macam tu. Simple-simple je sebab TikTok orang bukan nak baca pun. Orang tengok video dengan sound dan orang tekan learn more kat sini. Ataupun call to action you boleh tukar daripada learn more ataupun shop now. Kalau anda jual produk fizikal tekan shop now lah. Okay, yang ni adalah keunikan produk anda lah. Contoh tudung bawal Dubai. Tak siap-siap kan. Tak pernah ada tudung bawal Dubai. Macam tu je. Alright. Ini adalah link website. Masukkan terus link website anda kat sini. Nampak? So kalau orang tu tekan shop now, dia akan direct ke website anda. Kemudian profile image adalah gambar yang kat sini ni. Kan TikTok ada gambar kat sini kan? Itu letaklah gambar anda ke, gambar apa company ke kan? Saya letak gambar saya lah. Saya nak famous. Contoh. Dengan poyo selamba badaknya. Lepas tu tekan ni. Lepas tu tekan submit. Settle. Itu sahaja. Right, secara ringkas TikTok ads sebenarnya. So faktor kejayaan TikTok ads adalah video anda ni kena membuatkan orang stop. 3 saat pertama tu kena padu lah. Dan video anda tak perlu panjang. Video 20 saat, 15 saat, 20 saat saja. Jangan video panjang-panjang dalam TikTok ads sebab orang nature dia tak macam tu. Kemudian video tu memang menarik buatkan orang nak tahu. Rasa best kan. Curious rasa macam nak tahu. Kemudian orang akan tekan shop now. Okay. Kemudian kalau anda nak tambah lagi video. Anda tekan add kat sini. Proses sama juga. Nanti satu iklan ada banyak-banyak video. Nanti kita boleh tengok video mana yang perform. Proses dia sama saja. Anda add video tekan submit. Okay. Alright. So apa yang akan jadi adalah bila tekan submit tu dia akan naik apa? Saya nak tunjuk dia naik apa.
Selepas berjaya tekan submit, anda akan dibawa kepada tempat macam ni. Dia terus buka kat anda macam ni. Dia ada campaign at group app. Dia akan terus ada butang merah, dia tulis not delivering in review. Maksud dia check dulu. Dia check dulu anda punya ni. Relax dulu. Nanti anda buka balik, anda tengok kalau dia tulis aktif dekat bahagian ad, maksud iklan anda jalan. Okey. Kadang-kadang dekat campaign dia aktif. Dekat ad group aktif. So anda ingat iklan anda jalan lah. Salah. Anda nak tengok iklan anda jalan tak jalan, sila tengok di bahagian ad. Kalau di bahagian ad aktif, iklan jalan. Kalau dia tulis, dia ada macam tanda seru ni, bermaksud ada something wrong dengan iklan tu. Iklan anda tak lulus, tak approve. Dia tulis inactive, rejected. So anda tekan sahaja logo ni, anda akan tahulah kenapa. Dia TikTok ni best dia bagi tahu kenapa kan. Dia akan bagi tahu text, the ad caption is not relevant to ad image. Yang saya masukkan ayat tu tak sesuai dengan gambar. Display name ni not consistent, nampak tak sama. Display name tadi tak sama dengan apa yang di dalam website. Kadang-kadang kuning. Kuning ni dia sebahagian dia deliver, sebahagian dia tak deliver. Maksud dia iklan jalan separuh. So tak boleh juga sebenarnya. Sebab mungkin video ni, dia tak bagi video ni ada tulisan-tulisan yang grammar dia macam baku sikit lah. Dalam video tu tulisan tu jangan terlampau macam tak baku. Sebab sistem TikTok tak boleh detect, nanti dia ingat anda fishy kat situ. Alright. So bila dah aktif, anda macam mana anda nak check performance iklan anda adalah berdasarkan berapa ringgit yang kena. Contoh berapa ringgit total cost, satu klik 14 sen, berapa sen, okay, standard lah, bawah 20 sen dia okey lah. Pastikan klik anda bawah 20 sen, kalau atas 20 sen tu memang mahal lah iklan anda sebenarnya. Ni mahal, nampak ni mahal. Okay, cost per klik, satu klik berapa sen kita kena charge, dan CPM ni bermaksud 1000 orang nampak iklan kita berapa kita kena bayar. Macam ni mahal lah. Murah macam RM1 ke 80 sen, murah lah. Ini memang mahal lah, RM6 gila. RM1. Bawah RM2 okey. Atas RM2 mahal. Ini mahal. Okey, nampak? Impression berapa ramai orang tengok iklan kita, daripada berapa ramai tu berapa orang klik iklan kita, klik kita punya iklan. Alright, dan ini dia punya percentage. Atas 2% okey lah. Bawah 2% kena improve anda punya video. Video tu tak power. Okay, so itulah result yang kita dapat daripada traffic lah. Conversion ni anda kena tanam pixel dalam website di mana itu advance. Itu lain game lah. Next gamenya level. Alright. So anda cuba tengok, sebenarnya sangat mudah saja. Faktor kejayaan dalam TikTok adalah anda punya video. Video kena power lah. Kena mampu membuatkan orang berhenti, tengok video sampai habis dan buat tindakan klik. Lepas dah klik, itu kerja TikTok dah selesai. Itu adalah kerja website anda pula, sama ada best tak best, mampu menukarkan orang menjadi customer atau tidak. Itu kerja website anda. So setakat ni TikTok tak boleh ke WhatsApp. So anda kena ada website. Alright, anda pakailah odesini.com. Mudah, murah dan senang untuk membina website sendiri. Itu cadangan saya lah. Saya pakai odesini.com macam ni lah. So daripada TikTok, iklan TikTok, orang nampak iklan saya, orang tekan klik, dia akan load website ni. Dia akan, kalau dia baca-baca habis-habis, kalau orang tu berminat, dia tekan buy now. Lepas tekan buy now, alright, kemudian orang tu belilah. So kita dapatlah sale secara automatik saja. Iklan kita jalan automatik, orang pun beli secara automatik. Barulah power, barulah kita boleh buat banyak kerja lain. Daripada kita layan WhatsApp orang saja hari-hari, lalas tak beli pun kan. Okay, alright, so itulah sebenarnya TikTok Ads Manager. Dia tak berapa complicated lagi. Okay, adalah next level adalah iaitu asset. Ini adalah untuk pasang pixel, tapi itu bukan level anda. Dia cuba yang traffic dulu sebab traffic murah. Kalau anda cuba traffic, anda dapat result, teruskan. Kalau saya test-test dululah, jangan letak RM100 terus. Try RM30 dulu, RM50 dulu, tengok macam mana 3 hari lah, test 3 hari. Barulah berani, tengok saya berani sampai tahap 200 sehari kan.
So saya mula dulu pun kecil-kecil saja dulu nak test kan sama ada produk saya ni sesuai tak dekat TikTok. Tapi untuk pengetahuan tuan-puan, produk saya software pun boleh dapat jual kat TikTok. Kalau tidak saya tak beranilah spend RM13,000 kan, gila. Takkan nak bayar kat TikTok buta macam tu je kalau tak dapat sale. Alright, test dulu. Okay, so itu sahaja teknik torpedo TikTok ad secara ringkas. Yang penting adalah tindakan. Video ni hanya just untuk macam exposure, pendedahan lah kan. Yang penting anda kena try buat, try explore. Nanti apa-apa pun kalau anda ada macam masalah, isu, anda tengok dekat sini. Dia akan bagi tahu apa yang tak kena dengan iklan anda kalau tak approve. Kalau ada masalah macam account anda kena report disable, account anda di stop, anda nak ada masalah, anda nak report kat siapa, anda tekan ni. Ni logo ni help center. Dia ada staff. Okey, anda ikut saja prosedur di help business help center ni. Sorry ya, saya terlupa dekat mana hari tu. Saya pernah chat staff dia. Bukan center, sorry. Tu kata lupa. Customer support. Logo ni customer support. Okay, dia gunakan sistem macam bukan call lah, dia macam web chat. Kalau ada problem, account review policy and appeal. Kalau anda punya account kena ban, kena block, anda pergi sini lah. Kalau anda ada masalah bill macam to overcharge, anda rasa tak betul, tekan sini. So saya pernah kena ban, account review, kemudian okay, business disapproval reason unclear. Maksudnya kita disapprove kenapa? Kita jawablah apa dia kenapa dan apa masalah kita. Kita tak kita tekan submit, nanti dia orang akan reply. Bila you submit, dia akan keluarkan service ticket, anda check email. Bila dia orang reply, dia orang akan email balik. Dia akan keluar kat sini dan keluar juga dalam email. So setakat ni sehari dua hari sajalah proses dia. Hari tu saya pernah appeal lah, saya pernah kena disable. So saya proses dia sehari dua hari sahaja. Okay, itulah support di TikTok. Senang, memang senang. Dia buat sebagai mudah, memang mudah, murah. Alright, okay, so itu sahaja. Thank you, bye bye. Alright, semoga anda berjaya. Cuba-cubalah kan, cuba go that. Right, try, right, tak rugi. Mencuba, right, cuba tiga hari tengok macam mana.